Dog. Dog. Cat. Cat. Crow. Crow. Pig. Pig. Hen. Hen. Cockroach. Cockroach. Ant. Ant. Squirrel. Squirrel. Peacock. Peacock. Rat. Rat. Bear. Bear. Lizard. Lizard. Ostrich. Ostrich. Bat. Bat. Opossum. Opossum. Raccoon. Raccoon. Magpie. Magpie. Cassowary. Cassowary. Hedgehog. Hedgehog. Chimpanzee. Chimpanzee. Kiwi. Kiwi. Skunk. Skunk. Coati. Coati. Coyote. Coyote. Civet. Civet.